Ikuti video ini untuk cara buka akaun Public Gold anda secara online melalui aplikasi Public Gold. Pertama sekali, selepas anda muat turun dan buka aplikasi Public Gold, pada laman utama ini, tekan pada login yang terletak di penjuru kanan bawah. Pada laman log masuk ini, untuk mula mendaftar, tekan pada sign up. Pada bahagian pendaftaran ini, anda perlu isikan butiran yang diminta seperti nama dalam kad pengenalan, jenis identiti, nombor kad pengenalan, tarikh lahir, alamat email, nombor telefon, pilihan cawangan dan butiran introducer sekiranya ada, serta kata laluan pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan submit di bawahnya. Seterusnya, anda perlu semak email. Dalam email ini, anda perlu tekan pada pautan yang diberikan untuk pengesahan. Akhir sekali, akaun anda telah didaftarkan. Selepas ini, anda boleh log masuk seperti biasa. Sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan atau masalah, boleh hubungi terus dengan khidmat pelanggan Public Gold. Jadi, setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow AliGadget untuk pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!